Hai semua kawan-kawan di saluran Wyler. Hari ini saya akan tunjuk cara pasang create mod dalam Minecraft. Untuk ini, pergi ke Forge Minecraft, klik muat turun, kemudian klik pemasang. Ya, dan seterusnya kita perlukan create mod Minecraft. Masuk, klik muat turun. Aduh! Fail yang kita perlukan. Ini versi Forge 1.21. Klik muat turun dan seterusnya Forge itu sendiri. Kita perlukan 1.21. Baik. Ini create kita. Di sini kita sudah muat turun Forge. Seterusnya, semua ini perlu dimasukkan ke folder mod. Jadi, saya pindahkan ke sini. Tulis run di sini. Tulis peratus app data peratus. Tekan enter dan pilih Minecraft di sini. Mods. Padam ini. Masukkan create di sini, buka Forge. Kemudian klik pasang klien. Klik OK. Tunggu. Klik OK dan sekarang boleh padam benda ini dan lancarkan Minecraft Launcher. Dalam launcher, pilih Forge 1.21 yang baru kita muat turun, klik Installations. Dan di sini klik pada folder dan lihat Create Mod dalam folder mod dan boleh main. Itu sahaja. Wyler bersama anda. Selamat tinggal semua.